3. Kerajaan dijangka memutuskan segera tindakan ke atas mayat Kim Jong-nam yang juga abang tiri kepada pemimpin Korea Utara. Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. S. Subramaniam berkata, setakat ini perbincangan masih dijalankan dengan pelbagai pihak termasuk Wisma Putra, Jabatan Perdana Menteri serta Kerajaan Korea Utara. We will be making an announcement very, very, very soon, maybe as early as today. And what is the decision on the government as far as this body goes? Because the Ministry of Foreign Affairs has been and the Prime Minister's Department, they have been discussing with various parties, including the North Korean government. So they probably have made some decision, I'm told. Ketika ditanya sama ada mayat Jong-nam akan dihantar ke Korea Utara, beliau berkata, keputusan belum dicapai tetapi akan dibuat segera dan besar kemungkinan akan diumumkan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak secepat mungkin.